Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, berjumpa kita kembali dalam PDPR untuk Google Meet hari ini, hari Khamis. Kali ini mata pelajaran sains 9 hingga 9.30. Jadi sebenarnya link tu kalau lah awak terlupa kan kat mana-mana, sebenarnya link Google Meet ni cikgu dah buat tetap terus. Jadi cikgu dah tak ubah lagi lah. Jadi cikgu dah tak ubah pukul berapa. Kan sebelumnya awak tanya kan cikgu pagi ke ni ke. Jadi cikgu tetapkan untuk tahun 4 ni matematik dan sains 9 hingga 9.30. Okey, setiap ni lah seminggu dua kali ni. Jadi kalau untuk link sains awak guna yang hari ni punya tetap sampai bila-bila Khamis. Yang untuk matematik pun sama tetap sampai bila-bila hari Selasa 9 hingga 9.30 guna link matematik. Okey, cuma yang kesian yang bila cikgu hari Selasa tu cikgu bersama-sama dengan murid tahun 3, dia orang kena pagi sebab hari tu awak semua dah cop dulu kan, awak kata tengah hari sikit kan. Jadi kelas cikgu 8 sampai 10. Jadi awak lah dapat pukul 9. Jadi nampak macam ramai sikit kelas tahun 4 ni. Kelas tahun 3 tu tak ramai. Tak sampai 20 orang pun. Tak apalah yang ada tu. Mungkin dia orang lambat bangun lah agaknya. Okey. Jadi yang awak semua ni tetap cikgu harap setiap minggu ni adalah kalau tak ada pun tak apa, cikgu faham. Macam tadi Adi dia dah hantar mesej kat cikgu. Cikgu tak dapat ikut GM sebab ada hal lah. Tak ada masalah sebab apa ni, nanti cikgu akan buat rakaman. Okey, sekarang hari ni kita belajar yang video yang cikgu bagi masa dalam Google Google Form tu untuk kalau awak buka kehadiran, link kehadiran tu awak akan nampak benda yang sama juga cikgu suruh awak tengok video dan jawab di YouTube tu terus. Orang pertama cikgu tengok yang jawab Kaisara. Tahniah Kaisara. Okey, jom kita baca unit 7 tenaga. Okey, sebelum tu siapa ingat maksud tenaga? Ni yang bahagian satu, yang pertama. Tenaga ialah, kalau siapa tak ingat pun buka cepat-cepat buku teks. Okey, lepas tu buka mikrofon. Apa maksud tenaga? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Amir Hashim. Okey, Amir Hashim angkat tangan dulu. Okey, Amir Hashim. Apa maksud? Tenaga ialah untuk melakukan kerja. Tenaga ialah... dapat... Tak, itu saja jawapannya. Tenaga ialah keupayaan untuk melakukan kerja. Okey, tahniah Amir Hashim. Betul lah tu. Tenaga ialah keupayaan untuk melakukan kerja. Okey, seterusnya. Untuk hari ni kita belajar yang ni. Perubahan bentuk tenaga. Dalam banyak-banyak bahagian, bahagian ni yang paling penting dan agak susah sikit. Jadi awak kena dengar betul-betul Okey, tenaga boleh berubah daripada satu bentuk kepada bentuk yang lain. Okey, baik. Yang ini ada soalan. Simbol anak panah. Selamat pagi cikgu. Selamat pagi Kak Gulen. Okey, simbol anak panah bermakna berubah kepada. Simbol tambah bermakna dan. Kalau siapa dah buka YouTube tu dia akan tengok ini adalah salah satu soalan yang cikgu soal. Okey, boleh jawab nanti. Seterusnya, semasa mengayuh basikal, cikgu tahu murid-murid tahun 4 ni pandai naik basikal kan? Bukan basikal tiga tayar. Basikal yang ini boleh seimbang. Kalau kita nak naik basikal, kita mestilah ada tenaga. Tenaga maksudnya kita perlu makan dahulu. Okey? Kita perlu makan dahulu. Kalau kita nak makan ni, tenaga apa yang ada pada makanan? Namanya tenaga kimia. Okey, semasa mengayuh basikal, tenaga kimia daripada makanan yang dimakan berubah kepada tenaga kinetik. Tenaga kinetik tu bukannya masa makan tu laju-laju. Masa bila? Masa kita bawa basikal tu, pergerakan kaki dan basikal. Jadi berubah tu, okey, kalau tengok dia punya ni, tenaga kimia berubah kepada tenaga kinetik. Apa maksud anak panah tadi? Berubah kepada. Okey. Seterusnya, yang ini masa menonton televisyen. Ramai juga yang hantar gambar yang hari tu dia ambil gambar bersebelahan dengan televisyen dia. Sebenarnya masa awak tengok TV ni banyak tenaga yang ada. Okey, ketika menghidupkan televisyen, nak hidupkan televisyen kita mesti ada elektrik. Kalau blackout memang tak bolehlah nak hidupkan kan. Tak adalah kita nak tengok TV ke apa, hidup pun murung aja. Okey, tenaga elektrik yang digunakan berubah kepada tenaga cahaya. Masa buka je apa tu? Apa dipanggil tu kalau korang punya ni? Emma ni apa namanya? Cikgu, tak ni ke?
Apa? Siapa nak, siapa cakap tadi? Cikgu rekod yang ni. Cikgu sebabnya macam yang lepas, cikgu nak rekod kan. Syafiq kan ni tadi tanya. Cikgu nak rekod kan yang dekat sini, dia tak nak tau. Dia suruh buang dulu budak, 2-3 budak baru boleh rekod. Tak nak lah cikgu. Daripada cikgu buang budak, baik cikgu ambil cikgu rekod tempat lain. Cikgu rekod ni, tapi cikgu rekod tempat lain. Alamak. Mute tolong. Syafiq eh? Okay. Ni cikgu dah rekod dah, tapi cikgu rekod yang bahagian lain. Cikgu rekod yang apa ni, dekat komputer cikgu saja. Okey, ni eh, apa tu, kalau kita nak hidupkan televisyen, kita guna remote. Bila buka je remote control tu, maka keluarlah tenaga cahaya dan tenaga bunyi. Bunyi, tak kisahlah kita buka siaran televisyen tu tengah pemainan bola sepak ke, tengah menyanyi ke. Okey, jadi awak ingat eh, televisyen, tenaga elektrik berubah kepada tenaga cahaya. Apa maksud tambah ni tadi? Dan tenaga bunyi. Siapa nak sebut ni? Yang ini je, yang bawah ni, persamaan bawah ni. Tenaga elektrik berubah kepada tenaga cahaya dan tenaga bunyi. Lagi sekali sebut. Angkat tangan. Okey, Saifullah. Saifullah pula. Aku nak Syafiq, Syafiq. Okey, Syafiq. Tenaga elektrik, tenaga cahaya. Bukan. Anak panah tu sebut sekali. Syafiq, anak panah tu sebut sekali. Apa maksud anak panah tu? Tadi kan dah belajar? Berubah kepada. Okey, semula. Ulang balik. Tenaga elektrik berubah kepada tenaga cahaya dan tenaga bunyi. Ya, baru. Betul. Baru. Tepat macam tu. Okey? Okey, Tania. Baik, seterusnya. Baik, yang ini. Ni kalau kita nak bakar sampah ke kan? Kalau tolong mak bakar sampah ke apa? Apa ni? Asalnya semasa api menyala, tenaga kimia yang tersimpan dalam bahan bakar berubah kepada tenaga haba dan tenaga cahaya. Bahan bakar tu sebenarnya ada tenaga kimia. Okey, ada tenaga kimia. Lepas tu bila dia dah panas, adalah tenaga haba dalamnya dan keluarlah cahaya. Okey, siapa nak baca lagi sekali persamaan ni? Tenaga kimia berubah kepada Okey, Durvesh. Durvesh angkat tangan dulu. Okey. Tenaga kimia berubah kepada tenaga haba dan tenaga cahaya. Okey, itu ialah semasa menyalakan api. Okey, terima kasih Ruvesh. Okey, ni pula. Semasa terjun dari papan terjun, tenaga keupayaan berubah kepada tenaga kinetik dan kemudian berubah kepada tenaga bunyi. Tengok betul-betul eh. Ni kalau tengok video cikgu ni, sebenarnya kalau dia tengok orang tu terjun betul-betul tu. Okey, apa maksud tenaga keupayaan? Tenaga keupayaan kan cikgu cakap yang berada di atas, di atas tempat yang tinggi ataupun dia kenyal, kan? Ingat balik yang kita belajar minggu lepas. Okey, lepas tu bila semasa dia terjun dengan laju tu, dia akan berubah kepada tenaga kinetik. Lepas tu jatuh je terus terjun masuk air, keluarlah tenaga bunyi, kan? Pernah kan budak lelaki lah ni selalu main terjun-terjun kalau dekat ni, dekat air terjun ke dekat laut ke kan? Bila tenaga bunyi tu maksudnya apa? Gedebush gitulah masuk air kan? Okey, siapa nak sebut ni? Dia punya persamaan. Syafiah Kaisara. Dia angkat tangan. Tenaga keupayaan berubah kepada tenaga kinetik dan tenaga bunyi. Bukan dan. Tengok anak panah cikgu tu. Itu anak panah tau, bukan plus, bukan tambah. Semula, Syafiah Kaisara. Tenaga keupayaan berubah kepada tenaga kinetik, berubah kepada tenaga bunyi. Ya, yeah, betul. Okey, beza tau berubah dengan dan. Berubah tu maksudnya dia perbezaan dia macam lepas je dia jatuh tu, lama sikit baru bunyi. Kalau dan tu maksudnya dia together-gether. Apa benda cikgu ni? Dia tenaga tu bersaing, bersama-sama. Macam tu maksudnya. Okey, seterusnya, menyalakan lampu suluh. Cikgu nak yang mana kuning ni? Baca, seorang baca. Siapa nak baca yang kuning ni? Suara cikgu tak sedap. Cikgu nak suara murid. Ketika menyalakan lampu suluh. Okey, Anas Rafiki. Okey, Anas Rafiki cikgu nampak. Alamak, tapi dah keluar pula tu ni. Okey, Anas Rafiki. Ketika menyalakan lampu suluh, tenaga kimia dan bateri berubah kepada tenaga elektrik. Kemudian, tenaga elektrik berubah kepada tenaga haba dan tenaga cahaya. Ya, kalau awak tengok dekat lampu suluh ni, terima kasih Anas.
kalau tengok kat lampu suluh ni memang paling banyak tenaga dia. Ha, dan awak selalu pun pernah pegang. Pernah pegang kan tenaga ini apa menyalakan lampu suluh, torchlight. Kalau pernah siapa ikut camping kan, dulu kan cikgu suruh bawa bekal. Eh, awak dah pernah camping ke belum, Mek? Baru naik dah jam 4 eh. Kelaksian korang tak pernah camping. Ha. Okey, baik. Siapa nak baca persamaan ni? Tenaga kimia berubah kepada, okey, Durves eh? Yuvati Manimara ni siapa? Durves kan? Okey, Durves baca. Coagulant. Oh, coagulant. Ah, sorry, coagulant. Okey, baca coagulant. Tenaga kimia berubah kepada tenaga elektrik, berubah kepada tenaga haba dan tenaga cahaya. Ah, very good. Sangat clear. Ha, macam tu eh. Ha, apa tu, perkataan tambah tu maksud dan. Daripada tenaga kimia, tenaga kimia siapa tahu? Daripada mana tenaga kimia? Sebenarnya bahasa Anas baca tadi awak dah nampak. Tenaga kimia tu dari bateri, dalam bateri. Kemudian bila apa tu, bila kalau bateri tu masih elok lah kan, klik sahaja dah terus keluarkan tenaga elektrik. Tenaga elektrik tu berubah kepada haba. Haba dia panaskan dulu kawas ni tau, apa tu, laluan elektrik dalam lampu suluh tu, barulah dia bersama-sama dengan tenaga cahaya terus dia paparkan macam tu. Okey, seterusnya kalkulator suria. Siapa ada kat rumah kalkulator suria ni? Anas ada eh? Eh, tak ada dah Anas. Dia nampak macam Anas Ismail angkat tangan. Okey, siapa nak baca kalkulator suria? Bagaimana dapatnya tenaga suria tu? Ada yang nak baca? Okey, Anas Ismail. Okey, Anas Ismail, tenaga suria. Yang baca yang bawah dulu. Tenaga suria yang diperoleh daripada matahari berubah kepada tenaga elektrik. Kemudian tenaga elektrik berubah kepada tenaga cahaya. Okey, bagus. Okey. Itulah dia. Cikgu apa, awak tahap apa ni, sekolah rendah ni belum ada lagi kalkulator kan? Tapi masa nanti dah jam 6, belajar juga tau matematik untuk kalkulator ni. Jadi apa tu, awak boleh siap sedia lah sebenarnya. Tapi kalau buat matematik cikgu sekarang, jangan dulu, jangan buka dulu ya. Jangan apa ni, maksudnya guna kalkulator. Try dulu, buat dulu. Barulah kalau dah tak reti sangat, barulah buka. Okey, siapa nak baca ni? Persamaan dia. Cikgu nampak ni angkat. Apa? Dania. Dania tak pernah dengar lagi suara Dania. Dania angkat, baca Dania. Persamaannya. Ya, slow sangat Dania. Macam baca nasyid itu, nyanyi lagu nasyid gitu. Tapi tak apalah, rasa kawan-kawan pun dengar eh. Tenaga suria berubah kepada tenaga elektrik dan berubah kepada tenaga cahaya. Tak ada dan eh, tak ada perkataan dan pun kat situ. Terima kasih Dania. Okey, dari mana asalnya tenaga suria? Daripada matahari. Ini soalan cikgu eh. Kalau siapa dah jawab tu, dia boleh jawab soalan cikgu. Okey, seterusnya, ketika kenderaan bergerak. Kenderaan bergerak. Ni biasa kan awak naik kereta sama-sama mak ayah awak kan. Awak mesti apa ni, apa tu, macam mana, mesti awak terfikir macam mana kereta ni boleh gerak. Ayah tak sorong pun, dia pegang steering je. Tapi boleh bergerak. Macam mana kan. Alamak, internet cikgu unstable pula. Okey, tak dapatlah sampai 9:30 ni. Okey, cikgu baca terulah eh. Ketika kenderaan bergerak, enjin kereta mengubah tenaga kimia kepada tenaga kinetik. Okey, dia punya persamaan ni paling mudah. Ada dua sahaja. Okey, kenderaan paling mudah. Tenaga kimia, tenaga cikgu saya. Tak apa. Cikgu baca je dulu coagulant eh. Nanti kita ada soalan, sama-sama kita jawab kuis. Kalau boleh hari ni kita dapat jawab kuis. Okey. Ingat eh, dalam banyak-banyak persamaan, paling-paling sikit ialah yang naik kereta ni. Tenaga kimia terus kepada tenaga kinetik. Kimia tu datang dari mana? Daripada petrol. Okey, petrol. Petrol ni ataupun bateri juga pun ada, sebab sekarang kan dah ada yang kereta hybrid kan. Okey, dan bergerak. Bila bergerak tu tenaga kinetik. Okey. Ni panjang sikit, cikgu nak suruh murid baca. Sekejap, siapa angkat tangan? Tak ada?
Okey, Ryan. Okey, Ryan. Ryan nak baca. Okey, Ryan baca. Ketumbuh-tumbuhan membuat makanannya. Yang mana tu? Yang tu lah, yang ayat yang sebelah tu, belah kiri. Tumbuh-tumbuhan. Belah kiri. Tu. Okey, okey. Tumbuh-tumbuhan membuat makanannya sendiri semasa fotosintesis. Tumbuh-tumbuhan mengubah tenaga cahaya kepada tenaga kimia yang tersimpan sebagai kanji. Ya, dia tersimpan sebagai kanji. Ini soalan cikgu ni eh. Kalau siapa tengok dekat soalan dekat YouTube tu, cikgu tanya, apa ni dia mengubahkan tenaga cahaya kepada tenaga kimia yang tersimpan tu, dia simpan sebagai apa? Okey, sebagai kanji. Jawab, tengok tu, siapa ada jawab salah tu kena tengok baliklah. Okey, dia ini pun sama. Ini pun persamaan yang sangat ringkas. Tenaga cahaya berubah terus kepada tenaga kimia. Okey, seterusnya bermain papan luncur. Bermain papan luncur. Ini panjang sikit. Siapa nak baca? Jap cikgu tengok nama. Alah, kalau boleh orang yang lain lah. Orang sama je ni ha, yang angkat tangan. Kogula, Nana Srafiki, Syafia, Ana Ismail. Yang lain tak nak? Cikgu teringat orang lain pula yang baca. Durvesh. Okey, Durvesh. Okey, Durvesh baca yang warna kuning ni. Semasa bermain papan luncur. Semasa bermain papan luncur, pemain bermula dari tempat yang tinggi kemudian luncur laju ke bawah. Apabila sampai ke penghujung, pemain akan berhenti pada kedudukan tertinggi seketika dan kemudian meneruskan pergerakannya semula. Ya. Yeah. Okey, kalau tengok kat sini kan, dia kalau siapa main papan luncur ni, Dania, mute Dania. Okey. Okey, terima kasih. Okey, ada daripada A ni, A ialah tenaga keupayaan. Dia turun laju, bergerak laju ni, dia tenaga kinetik. Lepas tu naik balik ke C, naik balik ke C tu tenaga keupayaan balik. Dia akan prosesnya berulang-ulang. Macam tu eh. Okey, pernah main papan luncur ni? Kalau pandai main ni memang terror lah korang. Tak sakit lutut. Okey, seterusnya. Tenaga tidak boleh, yang ni agak susah sikit eh. Ini ada soalan-soalan yang apa tu biasanya yang dah hujung-hujung lah tentang kesimpulan tentang tenaga. Tenaga sebenarnya tidak boleh dicipta atau dimusnahkan. Okey, semua perubahan yang berlaku di alam ini melibatkan tenaga. Contohnya kalau kereta, kereta yang bergerak tu sebenarnya mempunyai tenaga kinetik. Adakah tenaga kinetik kereta ini dicipta? Cuba fikir balik, tenaga kinetik tu sebenarnya boleh dicipta ke? Jawapannya di sebelah bawah. Sebenarnya tenaga tidak boleh dicipta. Tenaga tidak boleh dicipta. Enjin kereta hanya mengubah tenaga kimia kepada tenaga kinetik untuk membolehkan kereta ini bergerak. Macam mana dapatnya tenaga kinetik tadi? Daripada tenaga kimia. Yang tadilah kita belajar tadi. Jadi ingat eh, bila orang tanya tenaga tu boleh dicipta, boleh mudah-mudah cipta. Lainlah kalau awak magician kan, kadang-kadang awak tengok kan orang-orang magic kan, dia boleh tiba-tiba keluarkan api dekat tangan dia, sebenarnya tu silap mata je. Okey, seterusnya, tenaga sebenarnya tidak boleh dicipta atau dimusnahkan tetapi boleh berubah bentuk. Contohnya ketika kehabisan minyak, kereta ini tiba-tiba berhenti. Apakah yang terjadi pada tenaga kinetik pada kereta ini? Adakah tenaga kinetik yang ada pada kereta ini telah musnah? Sebenarnya tenaga kinetik tak musnah, okey? Tenaga tidak boleh dimusnahkan. Semasa kereta bergerak, sebahagian tenaga kinetiknya turut berubah kepada bentuk-bentuk tenaga yang lain seperti tenaga bunyi dan tenaga haba. Dia sebenarnya berubah bentuk eh. Contohlah tengah-tengah berhenti apa ni, kalau kereta ayah rosak ke kan, tiba-tiba dia berganti dengan tenaga lain. Contoh bunyi rosak macam mana? Macam ialah bila dah ini kan enjinnya bunyi lain. Lepas tu tiba-tiba enjinnya panas. Dia berubah bentuk sebenarnya. Okey, jadi cikgu ulang balik, tenaga tidak boleh dicipta atau dimusnahkan tapi boleh berubah bentuk. Okey. Baik, sumber tenaga yang lepas cikgu ada sebut kat awak. Sebenarnya tenaga-tenaga yang kita belajar ni, okey. Kan ingat tak bentuk-bentuk tenaga daripada matahari, ombak, air, angin. Sebenarnya dia dah pisahkan kepada dua bahagian. Satu boleh dibaharui, satu lagi tidak boleh dibaharui. Maksud boleh dibaharui tu dia sentiasa ada berterusan. Okey, dia sentiasa maksudnya kita tak payah nak buat-buat dia. Contoh tenaga matahari, tenaga ombak, air, angin dan biodiesel.
Manakala yang tidak boleh dibaharui ni maksudnya kalau dah habis, kena beli. Kena ganti balik. Okey, contoh arang batu. Gas asli. Ha, yang ada di rumah cikgu paling senang inilah. Gas asli. Kan kadang mak awak tengah masak tiba-tiba gas habis. Ha, itu maksudnya tenaga ni tak boleh dibaharui. Dia kena, mak awak kena belilah ke kedai. Ha, barulah boleh ganti. Okey, lagi satu minyak kereta ayah. Ha, macam tu. Dan bahan nuklear. Okey, cikgu nak kali kita buat quiz nak? Okey, kita try buat quiz semua. Okay. Okay, nanti cikgu ambil yang attendance yang dekat sini lah. Cikgu ambil attendance yang dekat sini sahaja. Yeah, eh. A tab. Wheel of names. Okey, cikgu nak buat macam ni. Jadi kalau cikgu soal, kalau siapa kena, siapa yang kena, dia jawab lah ya. Ni kelas 4T dahulu. Tapi cikgu risau takut orangnya tak ada pula. Kasih Umaira. Kasih Umaira ada kat sini? Ada ke tidak? Kasih? Tak ada eh? Kalau ada, cakap ada. Alah, soalan senang-senang je ni. Jangan risau. Tak ada eh? Siapa boleh tengok dekat tu? Nampak tak kawan-kawan? Ada ke tidak dia? Tak ada. Alah, tak ada. Tak ada eh? Okeylah kalau gitu. Cikgu, lain sekali. Ambil 4T kalau ada. Cikgu rasa... Iris? Iris ada Iris? Tak ada juga eh? Iris? Tak ada. Okeylah kalau gitu cikgu ambil terpaksa pakai yang datang ni je lah eh. Okey. Sekejap eh. Cikgu tunggu kejap. Cikgu ambil attendance yang hari ni. Jadi cikgu masukkan dalam tu. Awak nampak kan? Yang ni yang datang hari ni lah ni. Tak best lah kalau cikgu main roda tu tapi tak ada orang ni. Apa? Orangnya tak datang, tak syok kan? Tapi tak apalah, dia ada hal lah tu. Okey. Ni yang datang ni tahniah ya. Teruskan. Kalau tak dapat tak apa, cikgu tahu ada hal lah tu. Okey, cikgu ambil nama di sini je. Kalau ada nama, jawab ya. Senang-senang je soalan yang tadi tu. Perubahan kepada-kepada. Eh? Okey, Amir Hashim sampai sini. Okey. Kalau kat sini nama mak, awak jangan apa ni suruh mak yang jawab. Awak yang jawab ya. Okey. Allahuakbar, laju ni. Cikgu masukkan ke tempat baru. Okey, ambil new. Okey, kali ni dah tak boleh tu lagi dah. Orang ada dalam ni lah. Alright. Nama cikgu tak payahlah. Cikgu ada 3 dalam ni. Alright. Aidil tanya cikgu bunyi apa? Tu bunyi roda. Ai, kenapa nama cikgu pula? Cikgu pula yang kena jawab meh. Okey, orang lain. Kali awak je kena jawab dalam team tau, dalam team. Okey, Amir Hashim. Okey, Amir Hashim jawab yang pertama eh. Cikgu pilih 5 orang lah dulu. Amir Hashim jawab yang pertama tau. Okey. 5 orang. Okey, seterusnya. Saifullah. Okey. Saifullah ni siapa? Syafiq. Syafiq jawab yang kedua tau, Syafiq.
Seterusnya, ni buat dalam tim. Maksudnya kalaulah kawan yang pertama tu salah, awak boleh betulkan. Okey, yang ketiga, Miza. Miza eh, Miza jawab yang ke 3. Miza jawab yang ke 3. Tadi yang pertama siapa? Cikgu dah lupa dah tadi. Siapa ingat? Amir Hashim. Yang kedua siapa? Yang kedua? Syafiq. Syafiq. Yang ketiga? Miza eh. Okey, cikgu cari dua orang lagi. Anas, Anas, Anas. Allahuakbar. Siapa tu? Yeay, Syawal. Syawal. Cikgu, cikgu tak pilih. Roda ni yang pilih. Dan akhir sekali. Anas, Anas, Anas. Kenapa, kenapa nak Anas? Oh, nak Anas satu tim. Ha tu? Ah, kena pun. Yuraini A. Yuraini A ni Anas lah. Anas Ismail. Okey, seterusnya. Baik, soalannya mudah je. Ini dia eh. Sebab tu cikgu kata jawab dalam tim eh. Okey, Amir dulu. Amir. Ah, ingat bentuk-bentuk tenaga. Angin. Apa angin? Syafiq, diam dulu. Syafiq, mute dulu. Cikgu nak Amir je buka. Okey, ni. Apa ni torchlight? Apa ni lampu suluh? Lampu suluh dalamnya ada tenaga apa? Okey. Bunyi kimia. Tenaga kimia. Tenaga kimia. Mari kita masukkan. Kalau dia salah, orang kedua ketiga boleh betulkan. Okey, yang kedua. Kedua Syafiq eh? Syafiq. Okey, Syafiq. Layang-layang ni berada di atas. Ha, cikgu dah bagi hint tu. Yang mana satu? Tenaga keupayaan. Tenaga keupayaan. Okey. Baik. Yang ketiga siapa tadi? Miza. Okey, Miza. Ha, tengok sukanya Miza naik basikal. Tenaga? Kinetik. Very good. Kinetik. Entah. Tak tahulah betul ke tidak. Nanti kita tengok markah. Okey. Alamak. Siapa? Dah tutup. Bila dah jawab, tutup terus. Cepat-cepat. Okey. D. Siapa tadi D? Yang keempat? Syawal. Okey, Syawal. Syawal apa Syawal? Kalau pada makanan ni tenaga apa? Tinggal dua je. Mesti ada yang silap ni. Boleh betulkan? Boleh betulkan. Lepas tu cikgu cakap jawab dalam tim. Dalam Syawal, siapa Syafiq ke Miza ke nak tolong jawab pun boleh. Ni. Amir. Amir. Amir nak betulkan. Okey. Cepat-cepat. Tenaga cahaya. Yang kat mana? Dekat roti ni tenaga cahaya? Tenaga kimia. Yang roti ni tenaga kimia. Okey. Jadi kalau tenaga kimia dekat roti, yang dekat sini apa? Dekat lampu ni? Tenaga cahaya. Tak apa. Sebab tu cikgu kata jawab dalam tim. Okey. Awak boleh tu. Okey, ni tenaga cahaya. Okey, dan satu lagi. Paling siapa yang paling hujung tadi? Anas eh, Anas. Anas Ismail. Kimia. Radio tenaga kimia tenaga juga. Bunyi. Radio tenaga ialah bunyi. Radio ialah tenaga bunyi. Okey, mari kita tengok jawapannya. Oh, belum lagi. Ada lagi 5. Okey, kali ni cikgu buat lagi roda. 5 orang lagi eh. Siapakah yang beruntung? Siapa yang dah jawab? Cikgu ni eh. Remove eh. Cikgu pilih 5 orang lagi. Okey. Okey. Kalish Amjad. Tak ada. Kuratu Ain. Kuratu Ain ada? Ada eh? Okey, Kuratu Ain jawab. Okey, seterusnya. Kuratu Ain jawab yang pertama nanti eh. Cikgu pilih 5 orang. Alamak, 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 alamak. Syafiah Kaisara. Jawab yang kedua. Senang-senang je yang kita belajar tadi. Seterusnya. Alamak, dah 9:30. Siapa eh? Abdul Rashid Paniran. Nanti Abdul Rashid jawab ya. Okey, seterusnya. Dah 3 kan? Lagi 2. Lagi 2 orang. Amir Hashim dah. Orang lain, orang lain.
Tak apa, Amir Hashim. Cikgu lupa nak remove. Okey, Durmesh. Okey, Durmesh yang keempat. Dan akhir sekali. Ingat tahu, ni dah berjawab dalam tim. Kalau kawan salah, awak boleh ubahkan. Eh, boleh tolong bantu sama-sama. Yes. Eh, Saifullah dah jawab kan? Tukar. Tukar orang eh. Cikgu ambil orang lain. Fira. Fira siapa ya, Fira? Nanti Fira jawab ya. Okey. Baik, jom. Kita jawab ni. 2A ni tadi. Siapa? Okey, tengok dia yang mana satu. Apakah perubahan bentuk tenaga yang wujud dalam keadaan di bawah? Pilih jawapan yang betul. Tengok betul-betul tu. Dia bakar atas api. Kalau atas api, daripada mana? Tenaga apa mula-mula? Siapa yang jawab? Alamak, cikgu cepat nak lupa lah. Saya. Saya tu. Kuratu Ain. Okey, Kuratu Ain, cuba jawab. Tenaga kimia. Jawab je terus. Anak panah bermaksud apa? Berubah kepada. Berubah kepada tenaga apa? Dan tenaga cahaya. Jadi awak pilih yang atas eh. Okey. Kalau kawan-kawan yang lain nak ubah, mana tahu dia buat salah, tak ada masalah eh. Okey, seterusnya kipas. Orang yang kedua tadi siapa? Lupalah cikgu lah. Okey, siapa tahu dia cakap saya. Terus jawab. Syafia Kaisara. Okey, Syafia Kaisara. Syafia Kaisara kipas. Kipas ada dua je, dari mana satu? Nak hidupkan kipas mestilah ada. Okay. Yang mana satu? Tenaga mana? Tenaga elektrik. Okey. Berubah kepada anak panah tu sebut. Berubah kepada tenaga. Kalau dah sebut elektrik ni mestilah belakang dia yang ni kan? Tenaga apa ni? Kinetik. Tenaga kinetik kan, bila kipas subuh pusing-pusing-pusing, tenaga kinetik. Okey. Yang ketiga, C ni. Siapa ya? Kalau tadi kena nama dia tadi, terus baca. Kuratu Ain dah, Syafia Kaisara dah. Yang ketiga ni siapa? Durvesh eh? Okey, Durvesh. Cikgu buka. Tenaga kimia berubah kepada tenaga kinetik. Ya, tenaga kimia kepada tenaga kinetik. Siapa ingat tenaga kimia tu datang dari mana sebenarnya? Ingat tak Durvesh? Tadi tenaga. Daripada bateri. Bateri basikal ke? Bukan. Makanan dia pandai. Dari makanan eh. Dari makanan tau. Makanan yang kita makan tu barulah kita bertenaga nak ni. Alamak, suara cikgu dah tak jelas ni. Aduh. Cikgu punya data nak habis ni. Okey, yang D. Siapa tadi jawab? Siapa nak kena jawab D tadi? Nama mak rasanya ni. Buah. Okey. Cikgu, nombor 3 Fira. Nombor 4 yang Duves. Tak apalah, Fira berubahlah. Fira nombor 4 eh, Fira. Fira yang keempat, D. Fira tu siapa? Aini tak Fira. Fira, kalau tak jelas suara cikgu tak apa, awak tengok gambar ni. Mana satu jawapan dia? Yang mana satu, yang atas ke yang bawah? Tenaga keupayaan. Okey, kalau tak pun orang lain lah yang boleh dengar suara cikgu. Yang boleh dengar suara cikgu, siapa nak jawab? Itu saya. Okey, Kogulan. Yang mana satu, Kogulan? Tenaga mana satu? Yang tenaga kelak cikgu, tenaga haba. Apa pula haba? Buah kelapa. Bukan cikgu. Yang nombor D. Buah kelapa. Buah kelapa tu daripada atas. Daripada atas. Daripada atas tenaga
keupayaan, eh, keupayaan. Tenaga keupayaan. Lepas tu bila jatuh, bila berubah kepada tenaga, bila tu terjun je kelapa tu, dia kan laju kan. Jadi tenaga kinetik. Bila jatuh je ke bawah, bunyilah gedebush, jadi tenaga bunyi. Yang atas, eh. Okey, E. Bunyi. Ha, last kali ni siapa, eh? Last kali. Nah, ni pun nama mak ni tadi. Ada dua je jawapan. Fira juga. Fira dia tak nak jawab. Dia kata suara cikgu tak jelas. Okey, yang ni E. Tenaga elektrik ke, berubah kepada tenaga apa? Tenaga elektrik berubah kepada tenaga cahaya. Siapa nak jawab ni? Nak jawab terus je lah, buka mic lah. Ha, ada? Ada yang nak jawab? Yang mana satu? Elektrik kepada haba ke elektrik kepada tenaga cahaya? Elektrik kepada haba. Elektrik kepada haba. Okey, terima kasih yang tolong. Mari kita tengok jawapan. Adakah semuanya betul? Okey. Markah yang diperolehi adalah 10 per 10. Okey, pandai. Jadi semuanya... Fira pun jawab kat situ. Tenaga apa? Okey, terima kasih Fira. Dia jawab dekat apa tu? Dekat ni je. Dekat apa? Message. Pun okey jugalah, tak ada masalah. Okey, baik. Sekarang ni cikgu nak terangkan kepada awak kejap, eh. Ada ni tentang pertandingan fotografi. Cikgu harap sangat semua murid masuk tau. Apa ni, dia senang je. Dia sebenarnya sampai ni peringkat negeri tau yang STEM. Okey. Baik, cikgu tunjuk apa tu awak ni, eh, buat sekali. Ni dah 937, cikgu tunjuk sekali lalulah. Kalau siapa rasa macam nak keluar, tak apalah, boleh keluar. Tapi cuma sayanglah sebab ni peringkat negeri punya tau, STEM. Sebenarnya STEM ni dia ada 4 pertandingan. Ada inovasi, ada buat reka cipta jambatan, lepas tu ada STEM talent. Tapi cikgu tengok 3 yang lain tu agak susah lah dalam masa yang sangat terhad ni. Ni dah 5 hari bulan 8. Dia nak hantar sebelum 15 hari bulan Ogos. Dia cuma pertandingannya pertandingan fotografi. Pertandingan fotografi. Jadi cikgu nak, ya Allah, Ryan, kenapa buka besar-besarkan mata kau? Terganjat cikgu. Okey, cikgu nak awak nanti buat ni, cikgu buka ni. Okey, cikgu tunjuk kat awak, eh. Okey, ada tak depan awak tu yang cikgu tunjuk ni? Pertandingan fotografi alam semula jadi sekolah rendah ada. Dan sekolah menengah. Ada kan? Ada. Okay. Ada. Eh, cikgu. Okey, nah. Ada. Diam. Cikgu tegangkan sekali, ada. Eh. Okey, email ni masuk je email awak. Okey, ni awak, cikgu nak awak hantar sendiri. Ni cikgu contohlah, eh. Cikgu pakai email cikgu. Ini email yang M tu. Awak punya yang dapat MOE. Okey. Kemudian PPD ni awak pilih kota tinggi. Ni cikgu ajar satu-satu tau. Nanti kalau tak faham, buka balik video. Okey, nanti link ni cikgu akan masukkan dekat dalam awak punya apa tu? Kita punya Telegram. Okey, kalau nak tahu apa benda kata konsep, klik kat sini. Tapi cikgu jelaskan terus hari ni. Sebenarnya tak boleh gambar-gambar, contoh awak ambil gambar cawan ke tak. Kejap, diam sikit tu siapa? Kalau tak nanti suara cikgu tak dengar. Siapa tengah buka mic tu, offkan kejap. Okey, ni nama sekolah SK Bandar. SK Bandar Kota Tinggi boleh, SK Bandar je cukup. Okey, sila pilih kategori. Awak pilih kategori rendah. Ni. Ni sama macam Google Form yang cikgu selalu hantar kat awak ni. Buat sendiri tau ni. Ingat tau, pakai email sendiri. Masukkan email satu persatu. Okey, seterusnya. Next. Next. Okey. Nah, ni maklumat peserta. Okey, nama guru pembimbing. Awak letak nama cikgu lah, senang. Okey. Nursiah binti Abu Bakar. Okey, nombor telefon cikgu. Cikgu terus letak sini, eh. Nanti kalau tak ingat, awak tengok dekat Telegram je. 7747479. 0197474479. Nama peserta. Contohlah nama awak. Ani bin Ismail. Contohlah, eh. Ni tak ada pun. Kad menalan. Awak pilih kad menalan awak. 08. Ikut dia punya contoh. 0601. Awak 08 ke? Awak semua lahir bulan tahun berapa? 2011. Muda lagi. Satu-satulah. Ya. 425. Ni maksudnya satu-satu ujung ni kan? Satu-satu. Tarik awak punya tu tau. Oh, jangan lupa dia punya sempang ni ada. Dia ikut contoh. Dia mesti ikut contoh. Okey, nombor telefon peserta. Ini pakai telefon. Kalau tak ada telefon sendiri, pakai telefon mak pun boleh. 0123456. Contohlah, eh. Okey, seterusnya. Next. Okey, yang ni yang nak hantar ni. Add file. Ni hantar sendiri tau. Okey, add file ni apa? Maksudnya awak ambil gambar pakai handphone je. Cukup pakai handphone. Tapi kalau lah kat rumah awak ada kamera DSLR tu yang canggih tu, awak boleh pakai. Okey. Baik. Yang ini awak kena
letakkan nama awak siap-siap dekat dia punya rename file tu, letakkan nama siap-siap. SK Melo Adam Haris. Awak SK Bandar nama apa tadi? Ani Ismail lah, macam tu. Contoh add file, cikgu ambil, cikgu pilih macam ni cara nak upload. Okey, upload cikgu. Contohlah cikgu ambil dekat cikgu punya laptop je ni projek Ketua Suria ni contohlah. Tapi dah rename kan? Cikgu dah rename kan? Rename kan sebagai apa? Nama kita SK Bandar, lepas tu kita upload. Okey, upload masuk je dalam tu. Okey, ingat tau satu. Jangan awak kata saya ada 100 gambar cantik. Awak hantar 100-100. Dia tak bagi. Hanya satu saja yang cantik. Okey, temanya apa? Kejap lagi cikgu cakap eh. Temanya apa? Dia bukan sembarang-sembarang tau. Okey, nanti bila dah hantar, dia akan ada merah macam gini. Paling penting penerangan. Okey, penerangan ringkas. Ni je. Nanti kalau siapa yang tak reti, awak tengok je. Awak tengok je cikgu punya video ni. Okey, ikut dia punya ayat-ayat kat sini. Penerangan ringkas hasil karya, tujuan, teknik dan mesej sains. Tujuannya, okey, jap. Tujuan saya mengambil gambar ini adalah apa gitulah. Gambar ini adalah projek adalah tentang projek sains saya. Contoh ringkas saja. Okey. Teknik yang saya gunakan adalah gunakan teknik tu maksudnya teknik ambil gambar. Teknik awak teknik cara apa? Teknik yang saya gunakan. Kalau tak tahu Google je apa teknik-teknik ambil gambar. Teknik saya gunakan adalah secara close up. Close up. Close up tu maksudnya dekat. Awak ambil gambar dekat nah, macam tu. Okey, message science. Message science ada tiga tau kena. Message sains daripada fotografi daripada gambar lah daripada hasil karya saya adalah kalau lah awak dapat ambil gambar tentang contoh semut tengah bergerak beramai-ramai tengah ambil makanan ke tu awak ambil gambar dekat tu cantik tu. Okey, sebab okey cikgu cakap kat awak apa dia punya tema. Tema dia adalah tentang STEM, tentang sains. Okey, cikgu ulang balik Apa maksud tema dia? Tema dia tentang kehidupan dan alam semula jadi. Maksudnya awak cuma ambil gambar tentang alam semula jadi seperti matahari, air, udara, bumi dan kitaran fizikal yang menyokong kehidupan seperti kitar oksigen, nitrogen, karbon dan air serta sistem biologi dan ekologi, benda hidup yang saling berinteraksi. Nampak tak? Maksudnya awak tak boleh ambil gambar-gambar sembarang, ambil gambar tiba-tiba ambil gambar adik awak ke, ambil gambar kucing berlari ke. Kucing pun boleh sebenarnya sebab kucing tu alam semula jadi. Ikut awak lah. Yang penting penceritaan awak tu macam mana. Okay, ni cerita cikgu ni ialah mesej sains daripada hasil karya saya ini ialah kan kita ambil ni kan tadi tentang projek apa tadi? Projek apa tadi ambil tadi? Projek Ketua Suria ini sebenarnya boleh menjimatkan tenaga. Contohlah ni cikgu merapu je. Nanti awak buat betul-betul ayat dia Kalau tak pandai, awak boleh telegram cikgu. Cikgu, boleh ke ayat saya ni? Betulkan boleh. Cikgu boleh betulkan. Okey, mesej saya daripada karya saya ini ialah ketua ini sebenarnya boleh menjimatkan tenaga. Saya boleh masak telur dalamnya dengan bagus. Contohlah. Telur dalamnya dengan baik. Yang penting ada matahari. Contohlah macam ni, sikit je tak payah banyak. Kemudian pengakuan penyertaan. Klik sini dan jangan lupa submit. Okey, buat submit sendiri. Cikgu harap semua murid masuk tau. Sebab nanti dia akan hantar email walaupun penyertaan, awak akan dapat sampai peringkat negeri. Ini peringkat negeri pertandingan STEM ni. Okey, tolonglah masuk semua cikgu merayu kat awak. Sebabnya senang, sangat senang. Cuma ambil gambar dan yang susah sikit yang ni je lah hasil karya ni. Awak tirulah ayat cikgu ni. Panjang sikit boleh sebenarnya. Kalau tak reti buat ayat, awak tulis kat Telegram PM cikgu. Okey, macam tu. Dia mesti ada tiga-tiga ni. Tujuan, teknik dan message sains. Masuk cikgu alu-alukan sangat murid 4T, 4G, 4C masuk. Cikgu rasa ni paling mudah lah untuk masuk penyertaan ni. Sebab yang tiga yang lain pertandingan tu agak susah. Nak buat inovasi, nak buat jambatan. Cikgu rasa dalam masa yang terdekat ni agak susah lah sebenarnya. Okey. Itu je lah daripada cikgu hari ni. Okey, jom kita tengok muka masing-masing.
Okey, bye-bye. Ha? Ya, ada yang nak tanya? Ha, ya. Ha. Dia ambil gambar projek ketua tu ke? Eh, bukan, bukan. Ni yang mana? Sekejap. Anas, gambar sebenarnya tadi cikgu buat contoh aja. Awak ambil gambar apa-apa yang tentang berkaitan tentang stem yang cikgu terangkan tadi tentang alam semula jadi. Tentang matahari ke kalau awak ada gambar matahari yang sangat cantik? Nanti awak jelaskanlah. Apa ni, ini adalah matahari yang berada di waktu petang. Apa ni, ketika ini matahari dah nak tenggelam. Kaitkan dengan stem. Matahari ialah tenaga cahaya ataupun tenaga suria. Macam-macam lah ayat boleh tu. Tak semestinya gambar cikgu tentang ketua Sina tu. Tahu? Ke awak nak tanya cikgu pasal projek? Cikgu pula silap ni. Tanya cikgu pasal fotografi ke pasal projek kita? Okey, ada lagi nak tanya? Fotografi. Okey, fotografi tak, macam-macam boleh ambil. Tapi satu je tau. Tapi temanya mesti kehidupan dan alam semula jadi. Sebab tu cikgu kata kalau tiba-tiba ternampak ada semut kan berkejar-kejar. Semut berkejar-kejar pula. Semut tengah jalan tu kan. Dan ramai-ramai tengah ambil makanan ke. Awak ambil close up macam tu. Memanglah. Awak boleh cerita pula. Memang elok lah cikgu rasa. Ada lagi yang nak cakap? Syahir nak tanya? Syahir nak tanya apa? Syahir angkat tangan tu. Ada nak tanya? Cikgu. Tak ada? Ada lagi tak? Kalau tak ada tak apa lah. Ya, kita terus sini eh. Kita bye-bye eh. Cikgu nak ambil gambar semua. Cikgu lupa nak ambil gambar semua. Sabar je. Sekejap eh. Kejap semua. Kejap PDPR. PDR assign tempat. Alahai. Kenapa cikgu lupa nak ambil tadi gambar? Patutnya ada 3 kali. Alah, lost connection pula. Astagfirullahalazim. Janganlah los. Dah hujung-hujung.